Saya nak minta tuan-tuan yang perjuangan UMNO ini tetap relevan. Jangan pilih orang lain, jangan pilih parti lain. Ada isu sikit-sikit kat sini dah elaborate cukup banyak daripada zaman Dato' Orang sampai sekarang. Nak cerita 1MDP, saya cerita dekat orang kampung saya senang saja. Saya kata makcik dulu-dulu, saya kecil-kecil, masa tu Tan Sri saya cikgu ni. Cikgu ajar saya, dia kata ada satu angsa, dia bertelur emas. Tegus, dia belis, dia golden egg. Jadi orang kampung tu, dia tengok angsa dia bertelur emas, bertelur emas. Wah, ini sudah bagus. Mari kita ramai-ramai pakat-pakat sebeli angsa ni, tengok dalam buku tu banyak tak telur lagi. Dan sebeli angsa apa jadi tuan-tuan? Masuk kuali jadi gendam makan dengan ayam. Habis. Saya kata kepada orang kampung saya, saya kata ini 1MDP ni angsa yang bertelur emas. Nak tolong negara. Dah orang buka cerita Ramizi Ramli dengan Tony Puan buka cerita, kau bersama-sama pergi tembak. Shooting yourself at the foot. Dah tembak. Tembak, tembak, tembak. Sekarang angsa tu nak mati. Tak tahu masa depan macam mana.